Baik, sukan kita mulakan dengan perkembangan saingan bola sepak Liga Super 2023. Perlawanan Negeri Sembilan FC NSFC menentang Sripang FC di Stadium Tuanku Abdul Rahman Paroi berakhir dengan keputusan satu sama. Jurulatih Negeri Sembilan FC NSFC, K. Devon berkata beliau berpuas hati dengan prestasi yang dipamerkan oleh pemainnya. Dalam keadaan macam ni serba kekurangan, kalau kita boleh bermain dengan pasukan Pahang yang buat persiapan lebih baik daripada kita dan mempunyai kuota pemain import yang lebih banyak daripada kita, dan kita boleh seri, kita mendahului dulu, lepas tu dia menjadikan gol apabila kita turun tanpa kesakaran di separuh masa kedua. So saya rasa memang puas hati saya walaupun satu poin. Jaringan gol oleh Casagrande di minit ke-21 memberi semangat kepada pasukan Negeri Sembilan FC untuk terus bertahan. Namun benteng pertahanan NSFC berjaya juga ditembusi pada minit ke-48 oleh pemain Sri Pahang FC, Abdul Malik Mat Arif. So terpaksa tukar satu pemain babak pertama kerana kurang aktif, kutak kan. So babak kedua kita buat rombak, kita tukar 3-4-3, lagi efektif 3 attackers. Mungkin lepas tu kita main 2 tengah midfield, baru hidup kita punya rentak. Dan peluang aja 3-4 chances kita harus dapat peluang itu, harus cetak aku, tapi bola macam gitu. Tapi memang kita tumpuan kita sini nak 3 poin, tapi kalau dapat satu pun alhamdulillah. Mereka pun main baik babak pertama.